الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا. أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان ت استغفر الله ان الله كان توابا أستغفر <applause> <applause> الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر وما لهم بذلك من علم انهم الا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم الا ان قالوا ائتوا بآبائنا إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعه يومئذ يخسر الْمُبْطِلُونَ وترى كل امه جافيه كل امه تدعى الى كتابها اليوم تزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق انا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا الظن وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا وماواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بانكم اتخذتم ايات الله هزوا الح وغرتكم الحياه الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين Walahul kibriya u fis samawati wal aw huwa al hakim sallallahu azim dan mereka berkata jadilah hidup yang lain selain daripada hidup kita di dunia ini kita mati dan kita hidup silih berganti dan tiadalah yang membinasakan kita melainkan edaran zaman padahal mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan tentang hal itu mereka hanyalah menurut sangkaan semata-mata dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat keterangan kami yang jelas nyata mengenai soal hidup semula sesudah mati. Tidaklah ada hujah mereka untuk menolak kebenarannya. Selain daripada berkata, bawalah datuk nenek kami hidup semula. Kalau betul kamu orang-orang yang benar. Katakanlah wahai Muhammad, Allah yang menghidupkan kamu. Kemudian ia akan mematikan kamu. Setelah itu ia akan menghimpungkan kamu dalam kanan hidup semula pada hari kiamat. Hari yang tidak ada sebarang syak tentang kedatangannya akan tetap akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui ketetapan itu dan bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi dan ketika berlakunya hari kiamat pada saat itulah ruginya orang-orang yang berpegang kepada perkara yang salah dan pada hari kiamat engkau akan melihat tiap-tiap umat Bertelut dalam keadaan cemas Dan menunggu panggilan Tiap-tiap umat diseru untuk menerima Kitab suratan amalnya Serta dikatakan kepada mereka Pada hari ini kamu akan dibalas Menurut apa yang kamu telah kerjakan Inilah surat tulisan malaikat kami Yang memberi keterangan terhadap kamu dengan yang benar Kerana sesungguhnya kami telah perintahkan malaikat menulis segala yang telah kamu telah yang kamu telah lakukan di dunia dahulu. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka mereka akan dimasukkan oleh Tuhan mereka ke dalam rahmatnya. Yang demikian itu ialah kemenangan yang besar. Adapun orang-orang yang kafir, maka mereka akan ditempelak dengan dikatakan kepada mereka, bukankah ayat-ayatku telah disampaikan dan dibacakan kepada kamu? Kamu berlaku sombong takabur mengingkarinya serta menjadi kaum yang sentiasa melakukan kesalahan. Dan apabila dikatakan kepada kamu sesungguhnya janji Allah membalas amal kamu adalah benar dan hari kiamat tidak ada sebarang syak tentang kedatangannya kamu berkata kami tidak mengetahui apa di hari kiamat itu. Kami hanya mengira kemungkinannya sebagai sangkaan jua. Dan kami tidak sekali-kali meyakininya dan pada ketika itu, ternyatalah kepada mereka balasan kejahatan-kejahatan yang mereka telah lakukan. Serta mereka diliputi oleh azab yang mereka ejek-ejek itu. Dan dikatakan kepada mereka, pada hari ini kami tidak hiraukan kamu menderita dalam azab seksa. Sebagaimana kamu tidak hiraukan persediaan untuk menemui hari kamu ini. Dan tempat kamu ialah neraka. Dan kamu tidak akan oleh sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan. Balasan buruk yang demikian ialah kerana kamu telah menjadikan ayat-ayat keterangan Allah sebagai ejek-ejekkan. Dan kerana kamu telah membiarkan diri kamu diperdaya oleh kehidupan dunia. Maka pada hari itu mereka tidak akan dikeluarkan dari neraka. Dan mereka tidak diberi peluang untuk bertawabat memperbaiki kesalahannya. Demikianlah ajaran dan peringatan Allah yang maha adil Maka bagi Allah jualah tertentu segala pujian. Tuhan yang mentakbirkan langit dan Tuhan yang mentakbirkan bumi. Tuhan sekalian alam. Dan baginya keagungan dan kekuasaan di langit dan di bumi. Dan dia lah yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Kita berada pada ayat-ayat terakhir surah Al-Jafiyah. Surah yang ke-45. Pada juzuk yang ke-25 bermula ayat 24 sehingga ayat 37. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan bagaimana keingkaran orang kafir terhadap hari kiamat, hari kebangkitan semula. Bahkan mereka meletakkan kepercayaan mereka pada waktu dan zaman. Bagi mereka, kehidupan manusia silih berganti itu kerana perbuatan masa. Masa yang menentukan seorang itu hidup dan mati. Tidak lebih daripada itu. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan pada ayat yang kita bacakan ini penegasan Allah Ta'ala tentang kekuasaan yang mutlak untuk menghidupkan kembali manusia. Dan menjelaskan bahawa orang-orang yang akan menyesal itu ialah orang-orang yang berpegang dengan ajaran salah ini. Dan Allah Ta'ala juga menceritakan bagaimana keadaan manusia pada hari kiamat. Iaitu dalam keadaan melutut. Dalam keadaan berlutut ketakutan ketika mana hendak mengetahui buku catatan mereka. Ketika mana hendak dibahagikan buku catatan mereka. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan bahawa buku catatan itu tertulis segala-galanya. Yang kecil maupun yang besar. Yang ditulis oleh malaikat-malaikat kami pencatat amalan. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan tentang apakah balasan orang-orang yang beriman. Dan balasan orang-orang yang kufu engkau yang derhaka kepada Allah Subhanahu SWT. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan bagaimana penyesalan orang-orang yang mengingkari kebenaran yang dibawa oleh Rasul oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari kiamat kelak orang kafir tidak akan dirahmati lagi. Tidak akan diberi peluang lagi. Bahkan mereka akan dimasukkan ke dalam neraka kekal selama-lamanya. Kemudian Allah Taala menutup pengakhiran surah ini selepas menceritakan bagaimana pengadilan manusia antara orang baik dan orang jahat dan kesilapan masing-masing. Maka Allah menyatakan segala puji itu bagi Allah. Tuhan sekalian alam yang mencipta langit, yang mencipta, yang mencipta bumi, yang mencipta sekalian makhluk-makhluknya. Dan Allah menceritakan dan menegaskan kekuasaan yang sebenar itu ialah milik Allah. Di langit dan di bumi. Dan Allah itu maha perkasa lagi maha bijaksana. Ini makna umum kepada ayat yang kita bacakan. Kalau sebelum ini kita telah menjelaskan bagaimana sikap manusia mengikut hawa nafsu. Maka di antara Contoh mereka mengikut hawa nafsu ialah mereka bercakap tanpa ilmu dan pengetahuan. Dan mereka mengingkari hari ke hari kebangkitan. Allah berfirman, "Wa dan berkata orang-orang kafir. Ini yani orang-orang yang mengingkari hari kebangkitan. "Ma hiya illa hayatuna dunya namut wa nahya." Hidup ini cuma di dunia. Kita hidup dan kita mati. Mereka meletakkan bahawa hidup cuma di dunia, hidup kemudian mati. Walhas sebelum ini bila ditanya di mana manusia itu hidup sebelum hidup di dunia. Manusia pernah hidup di alam lain sebelum mereka hidup di dunia. Di alam janin sebagai contoh. Di alam roh sebagai contoh. Kalau ma mana mereka boleh menerima bahawa manusia bukan sekadar hidup kat dunia. Sebelum itu manusia telah didahului hidup dalam alam janin. Alam perut ibu. Yang punya hukumnya tersendiri. Dan sebelum itu, sebelum manusia berada pada alam janin, manusia hidup manusia hidup di alam roh atau dikenali sebagai alam arwah. Yang ada undang-undangnya tersendiri. Kalau mereka mempercayai dua kehidupan sebelum ini, maka kenapa mereka tidak mempercayai kehidupan selepas itu? Bahkan, bahkan kalau sekiranya manusia berfikir, bila mereka berkata kehidupan ini cuma di dunia, dunia saja dan hidup atau mati cuma illa dahar wa ma yuhlikuna illa ia adalah kitaran masa maka Allah Taala menyatakan bahawa masa itu ialah makhluk Allah semua benda yang mereka sebut itu makhluk Allah kerana masa diciptakan oleh Allah siang malam diciptakan oleh Allah sebagaimana Allah menegaskan Allah yang menciptakan langit dan bumi menegaskan Allah yang menciptakan malam dan siang Masa itu juga makhluk Allah. Yang ada waktu temuk, ada waktu tempoh tamatnya dan sebagainya. Kata Allah Ta'ala ketika mana menjawab. Perbuatan mereka yang beriman kepada masa. Atau yang hanya melihat kehidupan itu ialah dunia. Wa lahum min mereka tidak bertutur berkata menggunakan ilmu. Inhum illa yadhunnun. Melainkan sangkaan mereka semata-mata. Okay, ya, kita sebut sebelum kehidupan mereka di dunia hidup kat mana? Mereka akan kata okey duduk dalam perut mak. Baik sebelum itu di mana mereka duduk? Bukankah mereka tahu kewujudan dia ada? Kewujudan manusia. Maka demikian selepas itu. Bukankah manusia akan hidup di alam yang dikenali sebagai alam barzakh? Dan Allah menegaskan tentang kehidupan tersebut. Dan diikuti dengan alam kebangkitan semula yang alam akhirat. Maka ilmu apa yang mereka pakai untuk menyatakan tidak ada kehidupan melainkan dunia? Walau Allah yang berkuasa menciptakan kehidupan sebelum itu dan selepas itu. Kemudian Allah Ta'ala menegaskan. Wa idha tutla alaihim ayatuna. Masalah mereka ialah bila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami, penjelasan kami. Tentang kewujudan hari akhirat. Tentang kiasan kekuasaan Allah dalam menceritakan bagaimana Allah membangkitkan semula dengan Allah menyuruh manusia melihat kiasan ciptaan setiap tumbuhan dan hujan yang turun di bumi yang gersang bagaimana ia menghidupkan kembali bumi tersebut ia persis bagaimana Allah menghidupkan kamu kembali maka kata Allah Subhanahu taala bila dibacakan kepada mereka keterangan-keterangan kami bayyina dengan jelas maka nah hujjatahum mereka tidak ada hujah lain melainkan mereka kata begini baik kalau betul ada hari kiamat hidupkan balik nenek moyang kami baik kita bercakap tentang hari kiamat kita bukan bercakap tentang kebangkitan untuk tempoh terdekat ini iaitu kebangkitan semua manusia bukan nenek moyang kamu je qul innal awwalina wal akhirin la ila miqati yaumin ma'lum katakanlah kepada mereka wahai Muhammad Bukan bapak kamu je. Semua manusia dari awal sampai akhir. Akan dibangkitkan pada hari yang ditentukan. Tak mereka nak biar mak, bapak mereka hidup dulu. Tak, hari kiamat maknanya semua manusia dibangkitkan sekaligus. Itulah maksud hari kiamat. Tetapi tiba-tiba mereka nak biar mak ayah mereka hidup dulu. Sekarang. Sekarang bukan hari kiamat. Sekarang bukan masanya. Dia tak akan memberi faedah apa-apa. Kerana Allah menjelaskan bahawa oh, semua manusia nanti akan dihidupkan sekaligus pada hari yang dinamakan Yaumul Ba'af. Hari kebangkitan. Untuk mereka diadili. Maka apa faedah kamu untuk bercakap dihidupkan mak ayah, mak bapak kamu sekarang? Alasan apa? Oh, alasan sebab kami lebih meyakini perkataannya. Kerana mereka orang yang dah mati. Kami lebih meyakininya. Baik, kamu sendiri meyakini bahawa Nabi Muhammad SAW tak pernah berbohong. Dan kamu juga lemah untuk mendatangkan Al-Quran sebagaimana yang diturunkan pada Nabi Muhammad SAW. Dan kamu juga tak ada hujah lain melainkan kamu ulang nenek moyang, nenek moyang. Tiada hujah lain, hujah baru yang kamu boleh sampaikan. Atau kalau sekiranya yang mati tu hidup balik, minta. Nanti kamu minta orang lain pula, yang lain pula. Sebab ini dah cakap tak memenuhi apa yang kamu nak. Tak baca kamu nak. Tiba-tiba ni yang hidup ni kata betul lah dari kamu. Saya tak percaya. Ni mungkin sihir Muhammad. Kita nak yang lain pula hidup. Yang lain pula hidup. Maka lihat bagaimana mereka mempersendakan. Kerana kebenaran itu mudah dipahami oleh akal manusia. Tentang Allah dah jadikan akal kita. Pada banyak perkara kita tak perlu tengok dan tak perlu lihat. Tapi keyakinan itu ada. Bila dia terangkan kepada kita, kita yakin. Tentang tak? ni anak kita. Dia belum buktikan apa pun kejayaan dia. Tapi kita tengok watak dia, kita yakin dia akan berjaya. Kawan kita ni bisnes. Kita pun tak nampak lagi untung dia. Tapi cara di bisnes kita tahu, kita yakin dia boleh berjaya. Contoh kita dengan beberapa tanda-tanda tertentu sudah membina keyakinan tanpa kita melihat benda itu berlaku dulu depan kita. Ya, kalau seorang melihat watak-watak orang cerdik bijak sana. Dia tak perlu tunggu orang ni bila sampai setahap dia periksa berjaya, oh baru panggil cerdik. Kita dah nampak tanda awal lagi dia bijak. Budak ni budak bijak. Ni kalau perkesan memang berjaya. Sebab tanda-tandanya ada. Dan kita meyakini dia. Macam saya katakan juga watak orang berjaya. Orang temuduga kerja. Majikan ni dia tahu ke apa yang dibuat oleh pekerja dia ni. Berjaya atau tidak. Dia tak tahu. Tapi dia bina keyakinan atas beberapa karakter-karakter yang ada pada orang depan dia. Oh ini memang karakter pekerja yang bijak. Berjaya. Dan dia ambil dan lihat kejayaan. Saya katakan manusia. Bukan semua benda, mereka perlukan melihat benda tu secara hidup depan mereka. Untuk meyakininya. Tentang kita, tak pernah kita ke bulan, kita boleh yakin ada bulan. Sebab pernah ada seorang yang pergi dan beritahu kepada kita, cukup. Dan Nabi Muhammad SAW yang tahu tentang itu dan dia beritahu, cukup dengan sifat. Yang baik sifat, amanah sifat, jujur tak pernah berbohong. Kita mungkin tak pergi ke satu tempat. Seorang je pergi tempat tu, dia pergi ke Naratiwat. Dia balik dia cerita kita tentang Naratiwat. Kita okey. Oh iya ke? Seronok so, saya pun nak pergi. Kita tak kata dia bohong, bohong, bohong. Sementara bila kita tahu dia orang bercakap mana. Kita cuma kata kita nak pergi. Sampai masa saya ada duit saya pun nak pergi. Tuan-tuan tak pernah ke Mekah. Seorang so, balik Mekah cerita. Mekah macam ni, macam ni. Adakah tuan-tuan nak kata bohong? Terutama bila kita tahu orang ni orang bercakap benar. Maka kita akan kata doakan supaya saya pun dapat pergi ke sana. Saya pun rasa nak ke sana. Baik akhirat Allah Ta'ala dah beritahu maklumatnya kepada Nabi Muhammad SAW. Dan Allah Ta'ala telah beritahu hujahnya. Dan Allah telah kiaskan hujah tentang kebangkitan semula dengan kejadian alam ini. Tapi mereka tak. Mereka kata tetap kami mahu dihidupkan dan bercerita. Yang saya katakan kalau dihidupkan orang yang mereka kehendaki. Tiba orang yang mereka kehendaki itu, yang mereka kehendaki itu bercakap tak macam mereka nak. Maka mereka minta orang lain pula hidup. Terus, terus, terus. Kerana mereka tak nak gunakan akal. Mereka hanya ingin menerima jawapan yang bersama dengan apa yang mereka telah yakini. Yang apa yang mereka yakini. Bukan mereka nak tahu kebenaran. Kemudian kata Allah. Kulillah katakan pada mereka wahai Muhammad. Allah lah yuhyikum thumma yumitukum. Yang menghidupkan kamu dan mematikan kamu. Ya Allah suruh tanya satu soalan. Siapa yang menghidupkan kamu? Apakah masa yang menghidupkan kamu atau Allah? Tuhan. Siapa yang mematikan kamu? Allah yang menghidupkan dan mematikan kamu. Thumma yajma'ukum ila yaumil qiyamati la raiba fi. Ialah Allah yang menghimpungkan kamu. Pada hari kiamat yang tiada keraguan padanya. Walakin aksharan nasi la ya'lamun. Tapi kebanyakan manusia tidak mahu mengambil tahu. Tuan-tuan asasnya begini. Allah berkuasa. Kalau kita sebut berkuasa, maka dia boleh buat apa sahaja. Kita kalau sebut seorang paling berkuasa dekat negara kita siapa, Perdana Menteri sebagai contohlah. Apakah kita rasa ada perkara mustahil bahawa dia tak boleh buat? Dengan kekuasaan yang dia ada. Kita rasa dengan kuasa dia ada, dia boleh buat apa pun. Sebab dia kuasa tertinggi. Bagaimana Allah yang maha berkuasa yang menghidupkan kamu, yang mematikan kamu, yang memiliki kamu, yang semua urusan kamu padanya. Bagaimana Allah tak mampu? Walaupun dia hidupkan, dia mematikan. Dia yang menciptakan. Bahkan dia menciptakan langit dan bumi. Matahari dan bulan, bintang dan segala perkara yang kamu lihat, yang kamu tengok. Baik, atas asas kekuasaan itu, apa sebab kamu tak nak percaya? kita dah bagi contoh, kalau kita tahu orang tu kaya, tiba kita kata dia tak mampu beli benda tu, benda ni. Tak namanya kaya, dia mampulah. Kalau tak mampu beli, dia tak kaya. Dah dia kaya, dia bolehlah beli, beli pasawak, dia boleh beli pulau. Even dia boleh beli apa pun. Sebab dia kaya. Ini Allah yang berkuasa. Yang hidupkan kamu siapa? Allah. Yang matikan kamu? Allah. Yang berkata akan himpungkan kamu juga Allah. Pada hari kiamat yang tiada keraguan padanya. Baik kenapa Allah Ta'ala menyebut? Pada hari kiamat yang tiada keraguan padanya. Yang pertama, kerana tiada pun hujah untuk mereka menolak kiamat. Melainkan kerana kesombongan dan keingkaran mereka. Yang kedua, kerana dalil-dalil kiamat itu dengan tanda-tanda yang disebut oleh Nabi SAW. Baik tanda kecilnya, baik tanda besarnya. Berlaku macam Nabi sebut. Contoh bila kita sebut tanda manusia ni. Bila kita sebut tanda, makin zahir tanda-tandanya. Maka makin mereka tahu ini benar. Kiamat. Allah Ta'ala tak jadikan dia berlaku secara mengejut macam tu melainkan tanda. Maka tanda-tanda itu -tanda telah diberitahu. Kecilnya, besarnya yang terakhirnya semua dia beritahu maka kiamat ini bila berlaku tiada keraguan tanda-tanda yang wujud di samping manusia melihat zahirnya kebenaran pada hari memperlihatkan salahnya apa yang mereka pegang selama ini kemudian kata Allah walillah dan bagi Allah mulkus samawati wal kerajaan langit dan bumi wa yawma takumus dan ingat pada hari berlakunya kiamat yauma idzin ketika itu yakhsarul mubtilun yang berpegang dengan ketidakpercayaan akan adanya kiamat akan menjadi orang paling rugi sekali tuan-tuan bila kita orang beritahu satu benda penting kita tak percaya tiba-tiba berlaku sebagaimana yang dia beritahu bukankah kita akan rasa kita rugi kalau saya percaya dia saya tak jadi macam ni kalau saya percaya dia orang dah beritahu kita awak ni kalau makan ni lebih-lebih nanti ada penyakit. Awak ni kalau buat macam ni nanti awak akan gagal. Ah saya tak peduli saya nak buat juga. Akhirnya terjadi macam orang tu beritahu Allah nyesalnya kita. Gitu. Kalau saya dengar cakap dia. Kalau saya dengar cakap doktor. Kalau saya dengar cakap fulan taklah saya jadi macam ni. Kata ya, akhirnya manusia pada hari di mana berlakunya kiamat. Zahir penyesalan mereka kalalah dahulu mereka di dunia laukunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sair. kalau dulu kami kat dunia kami dengar kami dengar dan kami berfikir tak mungkin kami disumbat dalam neraka sa'ir ini maka kata Allah hari kiamat hari penyesalan orang kafir kata itu disebut di antara nama-nama kiamat dipanggil yaumul hasrah hari penyesalan Wa tara kullu ummatin jasiyah. Dek menyesal hari itu. Ugi hari itu kamu akan lihat mereka yang kafir ini berada dalam keadaan melutut. Sebagaimana melututnya tahanan-tahanan perang yang kalah. Menunggu ni nak kena tembak ke, nak kena bunuh ke, nak kena apa? Melutut. Tak mampu berdiri dek hebatnya hari tersebut. Ini Allah menceritakan keadaan manusia-manusia yang berada dalam kerugian. Adapun orang yang beriman, beramal soleh. Maka Allah jadikan mereka berdiri dengan teguh. Yusabbitullahu alladhina aman. Allah teguhkan pendirian. Kaki-kaki orang-orang yang beriman. Allah teguhkan. Sebagai mereka berada pada mimbar cahaya. Sebagai mereka berada dalam teduhan Allah. Ini kalau orang beriman. Allah cerita ini kelompok yang rugi. Mereka inilah yang berada dalam keadaan jathiyah. Dalam keadaan berlutut atau melutut kehinaan. Dia nampak sia-sianya. Apa yang mereka telah lakukan di dunia. Dia nampak benarnya apa yang telah diberitahu kepada mereka. Oleh Nabi SAW. Kemudian Allah menyebut. Kullu ummatin tud'a ila kitabihah. Pada hari di mana setiap umat dipanggil untuk mengambil buku catatannya. Al yauma tuzawna ma kuntum ta'malun. Hari ini akan dibalas. Apa yang telah kamu lakukan? Hadza kitabuna inilah dia catatan kami. Setiap orang ada catatan. Akan ditulis perbuatan mereka. Sama ada dia orang Islam atau dia orang kafir. Akan dicatatkan. Kerana sebahagian amalan orang kafir itu tergantung. Kebaikannya. Dan bila mana dia masuk Islam, pahala dapat. Seperti pertama silaturahim Orang kafir yang menghubungkan silaturahim Dan bila mana dia masuk Islam Maka pahala itu dikira Walau dibuat tu zaman jahil Di antaranya lah pahala sedekah Pahala sedekah Sebab tu Islam menerima sedekah orang kafir Kafir boleh sedekah nak sedekah masjid ke? Nak sedekah surat boleh Kerana bila mana mereka memeluk Islam Maka sedekah itu diterima Ini sebagai hadis Hakim bin Hizam Allah Ta'ala Anu menceritakan tentang apa yang dilakukan dulu zaman di sebelum masuk Islam dengan sedekah dengan silaturahim. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan <coughs> dicatat pahala bagi. Ada amalan-amalan orang -amalan -amalan kafir, dia tergantung dengan keislaman. Kalau dia masuk Islam, amalan yang dia buat baik dulu, dia beri pahala. Tidak disia -siakan. Kalau dia tak masuk Islam, maka semuanya sia-sia. Dan -sia. ini Allah sebut dalam Al-Quran wa qadimna ila ma amilu min amal faja'annahu haba'an manthura kami bawa kami tunjuk segala amalan mereka dahulu di dunia kemudian kami jadikan ia debu berterbangan tidak bernilai di sisi kami berarti orang kafir kafir ni amalannya juga ditunjuk orang kafir juga mendapat buku catatan dia yang mendapat buku catatan di belakangnya di tangan kirinya sebagaimana Allah sebut dalam al-Quran Orang, orang yang fa'amma man utiya kitabahu wa ra'a zahri fa thubura wa yasla sa'ira. Ada pun orang yang menerima buku catatan di belakangnya. Maka mereka akan masuk neraka yang membakar. Dan mereka akan dimusnahkan dengan semusnah-musnahnya. Ini maksudnya orang kafir. Yang menerima buku catatan. Maka kata Allah. Hadha kitabuna. Ini catatan kami. Yang tiku alaikumil Akan bercakap pada hari ini. Perkataan yang tiku Ada ulama memberi maksud Memberi penyaksian Dengan apa yang kamu lakukan tanpa tambahan Tanpa pengurangan Ini kita ini memberi penyaksian Ada yang mengatakan bahawa kita ini dia bercakap Bagai Mendedahkan apa yang dia lakukan Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun Sesungguhnya malaikat-malaikat kami menulis dengan tepat setiap perbuatan yang dilakukan oleh kamu semua. Kita dah sebut semalam. Sama ada perbuatan tadi berupa perkataan atau senyuman. Atau lirikan mata. Semuanya dikira. Bukan sekadar percakapan. Tetapi setiap isyarat yang boleh dipahami. Kadang-kadang kala manusia bertutur dengan isyarat yang boleh dipahami. Kalau dia tak cakap, isyarat tadi mungkin menyebabkan orang itu kena bunuh dengan isyarat. Mungkin menyebabkan orang itu kena tangkap dengan sebab isyarat. Kan kita kan kadang-kadang tak payah cakap, kita bagi isyarat. Isyarat itu penyebab orang itu kena tangkap. Isyarat je. Kita kalau buat macam tu lah, mana tangkap. Atau kita giling je kepala, tak payah tolong dia orang ni. Kita buat muka macam tu je beku, jangan percaya dia. Isyarat itu. Dia panggil al-isyaratu mufhimah. Isyarat yang difahami akan dicatat. Kita ketawa, itu isyarat. Maka ditulis sebab apa ketawa. Kita senyum dia tulis. Kenapa kita senyum? Kan sebab ini sebabnya kita baca dalam bab mengumpat. Senyum boleh jadi mengumpat. Ketawa boleh jadi mengumpat. Walaupun mengumpat ni bukan semestinya bahasa je. Mainan mata kita, muncung mulut kita boleh jadi mengumpat. Umpama kita tengok orang tu buat satu untuk mengaibkan. Lalu kita pun muncungkan mulut kita bagi syarat pada orang sebelah kita. Tengok dia. Mak kita namanya ngumpat tanpa orang tu tahu tanpa orang tu dengar maka syarat ini dikira ni kereta buruk lalu depan kita kita pun main mata kita tengok dia dia tengok dia tu kita pun ketawa mengumpat mata mulut tak cakap apa-apa mata je lirik lepas tu ketawa besar sebab apa buruknya kereta patut jadi tukung dah gerak lagi kita ni dengan syarat tu dipahami bagaimana kita tahu orang kalau bercakap kan boleh guna bahasa syarat buat lawak bahasa syarat tak payah bertutup pun orang dah faham. Maka ini ditulis oleh Allah. Supaya kita sentiasa tahu. Oh, setiap perbuatan kita ini ditulis. Sebab itu disebut. Dalam ayat Al-Quran. Wawdi Al-Kitab. Fataran mujrimina musfiqina mimma fi. Wa yakulun ya wailatana ma لَا Al-Kitab. La كَبِيرَةً sariratan wala kabiratan illa ahsaha. Wa wajadu ma amilu hadira. rabbuka ahada. Dan surah Al-Kahfi ayat 49 kata Allah. Dan buku catatan diserahkan. Lalu orang-orang kafir itu melihat dengan penuh ketakutan apa yang ada padanya. Lalu mereka berkata, aduhai celaka kami. Buku jenis apa ini yang tidak meninggalkan baik yang kecil atau yang besar. Melainkan dihitung, dicatat dan dikira. Dan mereka mendapati apa yang mereka lakukan itu. Hadir di hadapan mata mereka. Dan Allah tidak menzalimi sesiapa. Ini buku catatan ditulis kecil besar semua. Supaya kita tahu tuan-tuan sekalian kita, tidak ada pun yang terlepas. Melainkan dicatat. Kalau betul, kalau baik maka baik, kalau tak baik maka sebaliknya. Sesudah Allah Taala menyebut tentang keadaan manusia pada hari kiamat kelak, khususnya Allah sebut orang-orang yang tak percaya hari kiamat, melutut dalam keadaan kerugian, penyesalan dan kadang kehinaan dan kadang mengetahui akan kebinasaan mereka. Maka Allah menjelaskan secara detail bagaimana keputusan atau hukum penghakiman yang Allah lakukan akhirat kelak. Kata Allah, fa ammal ladzina amanu. Adapun orang-orang yang beriman, wa amilus dan melakukan amal soleh. Fa rabbuhum fi rahmatih. Allah masukkan mereka dalam rahmat Allah. Apa maksud rahmat Allah dalam ayat ini? Ialah pahalanya. Apa maksud pahala? Syurga ni. Kata rahmat Allah, dia ada beri beberapa makna. Pertama, rahmat Allah itu pahala. Allah merahmati kamu, yang Allah beri pahala kepada kamu. Yang kedua, maksud rahmat ialah syurga. Bila Allah berfirman kepada syurga, wahai syurga, kamu adalah rahmatku. Wahai neraka, kamu adalah azabku. Ketika mana neraka dan syurga berdialog. Lalu kata neraka, akulah yang paling mulia berbanding kamu wahai neraka. Kan dalam aku, ni semua orang besar-besar belaka. Orang mulia-mulia belaka yang jawatan kat dunia. Supaya kita ni jangan rasa bangga sangat jawatan kat dunia. Sebab yang banyak masuk neraka yang jenis macam lah. ni lah. Pangkat-pangkat ni. Sebab sombong tu lebih dekat dengan dia. Tentang kita kalau ada jawatan, sombong tu lebih dekat banding tak ada jawatan. Kemudian syurga kata, akulah yang paling mulia sebab dalam aku ni semuanya orang yang tawadak, merendah diri. Orang-orang yang dahulu dianggap lemah. Tapi baik. Lalu Allah Ta'ala berkata, wahai syurga, engkau lah rahmatku. Aku masukkan siapa yang aku rahmat. Wahai neraka, engkau lah azabku. Dua-dua ni adalah mulia. Kerana menjalankan perintah Allah. Maka ayat ini bila Allah menyatakan, fayudikiluhum rabbuhum fi rahmati. Allah masukkan mereka, siapa mereka? Orang beriman dan beramal soleh dalam rahmat Allah ai dalam syurga Allah zalika fawzul mubin itulah dia kejayaan yang sebenar tuan manusia hidup dia nak cari apa nak cari kejayaan tapi kejayaan mereka dapat tu bukan kejayaan sebenar kejayaan sementara lulus cemerlang SPM STPM kan pula lulus cemerlang universiti interview kerja tak dapat pula itu bukan kejayaan yang cemerlang itu bukan kejayaan yang nyata Menang pertandingan suku akhir, kalah peringkat akhir pula. Menang akhir tahun ni, tahun depan, kalah pula. Saringang dah kalah. Jadi kita nak gembira pada kejayaan yang bersifat palsu bagaimana? Kita gembira sebab ada anak. Bila dia baru lahir. So anak. bila dia nakak, kita sedih pula. Kita dimainkan dengan benda yang sebenarnya belum kita dapat sambut dengan sebenar. Seolah-olah apa yang kita sebut kejayaan atas dunia ini bukan kejayaan sebenar. Itu kejayaan bersifat ujian. Kejayaan sebenar nanti bila masuk syurga. Itulah kejayaan yang kita tak akan lagi ada sedih, duka cita, kebimbangan dan apa sahaja. Tentang kejayaan di dunia ini, menunggu kita sebab kejayaan itu ialah kekecewaan dan sebagainya. Ramai orang ni, dia berjaya kat universiti ni. Full dia dapat, full dia dapat. Tiba kerja gagal. Sedih juga Kerja pula, tiba tekan tekanan kerja. Gila pula dia. Ada pelajar cerdik. Bila kerja, tekanan kerja pula. Tu tak nak kerja. Kerja sendiri lagi bagus. Kalau tuan-tuan tengok, kita nak marking kejayaan kat dunia. Tak ada satu pun nama kejayaan. Menang pada dunia, tahun ni menang. Tahun depan kalah. Peringkat kumpulan dah tak lepas. Kini lagi. Tahun ni semua orang puji. Tahun depan kena kutuk. Orang sama kutuk. Yang paling botol mineral tu orang sama yang dulu puji dia. Jadi di mana asas kejayaan di dunia kita hari ini? Tak ada. Bukan kejayaan. Tak. Yang saya katakan kalau hari ini kita dapat anak, kita pun semua anak. Lepas tu, kita sedih anak yang sama yang kita pernah ketahui. Kita pernah gembira. Pak Imah sebab-sebab perangai berubah. Pak Imah kena, dia dah tinggalkan kita pula. Penat-penat kita pera jaga dia. Dia besar dia pun tinggalkan kita. Raya pun tak balik sebab dia lebih suka dudukkan kat Canada. Dah tak balik. Dia suka duduk nu dekat Australia. Oh, mana anak kita tak ada dah. Yang seorang seorang pula suka duduk kat Afrika. Kenyi jadi kesedihan pula kita ada anak-anak, jauh pula tak balik-balik. Orang tanya berapa anak? Tujuh mana? Seorang pun tak ada. Sebab Raya Haji tak balik sah. Habis Raya Haji. Tapi buat apa yang seorang seorang lah kat rumah? Sedih juga. Ya, mana kejayaan? Yang ada anak tu mana kejayaan? Yang ada cucu mana kejayaan? Tak. Sebab dunia ni bukan nama kejayaan, namanya ujian. Tuan-tuan dapat sesuatu, jangan ingat tu kejayaan, tapi ujian. Lepas tu ada sesuatu pula yang akan berlaku. Yang glamour, akhirnya dihina pula. Hei, baru nak glamour tiga hari, kena hina lah. Yang kaya, baru nak seronok kaya, hmm, kamtet cari pula. Nyorok dia, menyusuk. Nyesal tunjuk kaya. Jadi dia serba salah. Tak ada orang yang saya katakan, dia kata betul-betul dia dapat kejayaan. Tak ada. Semuanya kita tengok, dia cuma menunggu kesedihan. Dan datang hari paling sedih, hari kematian kita. Sedihlah kita. Hari kematian, hari paling sedih kita. Dan hari paling fakir kita. Hari yang barulah kita tahu yang paling bermakna amal soleh. Masa tu tahu. Barulah kita tahu pendamping yang terbaik ialah amal soleh. Bukan suami kita, bukan isteri kita, bukan anak-anak kita. Lepas tu kita jangan ada pun seorang yang boleh halang kita buat baik atas dunia ni. Sebab mereka yang cuba halang, mereka tak akan tolong kita. Kita nak buat ibadat ini, ini halang. Jangan pedulikan. Kita buat. Kalau orang yang banyak kebaikannya dihalang oleh manusia. Kelak dia akan menyesal. Sebab manusia yang menghalang tadi tak boleh tolong dia. Kita isteri sibukkan dengan amal. Kita suami sibukkan dengan amal. Kita anak-anak sibukkan dengan amal. Dengan ada pun siapa pun daripada keturunan kerabat kita yang mengganggu amalan kita. Dan ternyata mereka tak akan teman kita. Tuan-tuan duk -tuan, isa, saya ikut suami saya sampai cakap apa kita ikut tu tak pergi kuliah pun suami kita pergi kuliah. Suami yang kata jangan itu, jangan ini. Habis kalau kau mati suami kau masuk kubur sekali. Ke amalan kamu? Kita pula usah saya pun bini saya tak kasih usah. Tak, tak kasih. Tak kasih pergi masjid, tak kasih pergi kuliah, tak kasih itu, tak kasih ini. Habis kalau kau mati bini kamu ke teman nak kubur? Jadi alasan-alasan <coughs> manusia kita memang merugikan kita. Memanglah sedap cakap isteri menghalang suami, menghalang anak-anak, menghalang kerja, menghalang bos menghalang. Soalannya boleh masuk kubur bos masuk sekali ke apa? Kadang bos solat jenazah pun tak. Tiba hari ni, dia yang conquer kita. Kebaikan nak buat pun tak boleh. Kita kita patut melihat hari di mana hari kita paling rugi, hari kita paling fakir. Dan kita berharap kalau kita dapat hidup kembali untuk buat satu amalan. Walau sekecil mana pun amalan. Itu Allah ingatkan dalam Quran sebagai isteri kita, sebagai anak-anak kita, musuh kita. Musuh sudut mana? Dalam menghalang kita buat baik. Walau tujuan dia lain, tapi dia menghalang kita buat baik. Kita nak pergi haji, bila kita jangan lagi lah. Bah, tak, pergi, tak pergi, tak pergi. Kita pergi enjoy-enjoy dulu, berjalan sana dulu, berjalan sini dulu. Kita expand business dulu. Padahal haji tu wajib. Duduk tangguh-tangguh, tak pergi. Siapa sudah mati. Macam mana keadaan orang ni? Kena dia halang. Yang kita dah baca sebab turunnya ayat. Bila Allah kata inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum. Di kalangan isteri kamu dan anak-anak kamu ada yang dia musuh kamu. Hati-hati. Kisahnya ada sahabat Rasulullah yang nak berhijrah tapi isteri-isteri mereka menghalang. Tak ada hijrah lah. Di sini je. Sahabat-sahabat yang masuk Islam. Waktu mereka nak berhijrah dan mereka tak ada dihalang oleh mana-mana orang kapil. Mereka isteri mereka jangan lagi, jangan lagi. Biar dulu. Duk sana apa ada. Sekian, sekian, sekian. Sahabat-sahabat ini -sahabat semua pergi hijrah. Sahabat ni tak pergi hijrah. Tiba-tiba tahun pembukaan kota Mekah. Mereka tengok uginya mereka dulu lambat hijrah. Kalau mereka berhijrah ni, saya mereka dah berada pada kedudukan yang dekat dengan Nabi SAW. Satu. Dan dah alim, dah buat agama. Sebab belajar. Lalu mereka balik rumah marah masing-masing. Maka Allah turunkan ayat ini supaya bersifat pemaaf dengan isteri. Tapi Allah nak sebut itulah realiti. Supaya kita faham, jangan ada keluarga terdekat kita menghalang kita buat baik. Sebab persoalannya sama je. Bila kita mati dia takkan bersama kita. Itu je. Tinggallah seorang-seorang kita dalam kubur. Kalau dulu baik, baiklah kita. Tapi kalau dulu kita tak buat amalan, dek kena alasan tu, alasan ni. Tentang alasan tak kaji teman kita dalam kubur lah dunia memanglah nampak macam laku alasan tu. Tapi kat akhirat. Dalam kubur. Alasan itulah penyesalan kita. Lagi banyak alasan, lagi banyak penyesalan kita. Kenapa aku tak buat dulu? Kenapa lah waktu dah aku tak bangun ke yang mulai? Aku tak baca Quran. Aku tak menuntut ilmu. Aku tak. Tentu penyesalan yang datang daripada alasan-alasan yang pernah kita sebut dulu. kita dah selalu ingatkan diri kita sendiri. Dalam agama tak ada alasan. Sebab kita memang diciptakan oleh Allah untuk beribadat. Alasan apa? Kalau tuan-tuan memang dibayar gaji untuk bekerja. Tuan-tuan ada alasan ke nak cakap dengan bos saat datang kerja? Kita dah bayar gaji. Kerja lima hari seminggu contoh. Bini kita kena faham kita, kita kerja. Abang tak pasti pergi kerja, dah balik petang. Kalau isteri kata, abang tak agaklah eh, kerja hari ni, kita rehat Eh tak bolehlah, saya kerja. Dia bayar gaji. Sama juga kita kat dunia Allah, perintahkan kita sembah dia. Maka-maka, mana masa mana mungkin akan ada alasan sebab kita diciptakan untuk sembah dia tiba-tiba dalam bab kebaikan kita tahu tak bolehlah saya begini begitu ini kegagalan memahami matlamat kita diciptakan oleh Allah kemudian kata Allah wa amman ladina kafaru ada pun orang kafir afalam takun ayati dicemuh mereka dihina mereka dengan berkata tidakkah sampai kepada kamu ayat-ayat Allah dibacakan kepada kamu. Melainkan kamu sombong dan kamu menolaknya menjadi kaum penjahat. Kata Allah Ta'ala, Wa kuntum qawman mujrimin. Dan kamu menjadi kaum yang mujrimin. Apa maksud perkataan mujrim? Yang asalnya memberi maksud penjenayah. Yang asalnya memberi maksud orang yang buat jahat. Maksud mujrim ialah kamu kekal dalam kafir kamu. Dia dah sebut dalam penafsiran sebelum ini. Akhirat kelak siapa pun kafir dipanggil penjenayah. Mujrim. Orang Islam bukan penjenayah. Walau dia buat jenayah. Bukan. Di sisi. Orang, orang kafir penjenayah. Walau dia buat baik di dunia. Dia penjenayah. Kerana dia buat satu kesan paling besar sekali yang Allah tak akan ampunkan syirik. Maka ini penjenayah. Tuan-tuan kita dalam enakmen undang-undang jenayah kita. Walaupun orang tu baik. Dia buat satu kesan jenayah. Tetap dia panggil penjenayah buat satu kesalahan. Dia baik ni. Tapi buat satu kesalahan bersifat jenayah. Tetap didakwa dalam akhtar penjenayah. Akhtar jenayah dan dia digelar sebagai penjenayah. Maka penjenayah yang Allah sebut dalam Quran ialah mereka yang kafir. Ini penjenayah. Kamu bila dibacakan ayat-ayat Allah, kamu kekal kafir. Jadi mujrim. Melawan Allah Ta'ala. Wa idha qila inna wa'adallahi haqq. Dan bila dikatakan kepada kamu janji Allah itu benar dan akan berlaku. Wasa'atu dan hari kiamat pula. La raibafiyah tiada keraguan padanya. Kultum kamu kata. Manadri mas'ah. Tak tahulah kami tentang kiamat ni. Inna zunnu illa zanna. Ini cuma biasa wasangka sahaja. Wa manahnu ini kami tak yakin. Bila diberitahu tentang kiamat. Kamu kata hey, tak ada, tak ada kiamat. Tak ada kiamat. Ini semua sangkaan ataupun apa yang kamu cara penolakan kamu tidak ada dalilnya melainkan sangkaan. Dan kamu berkata wamankunna bimusta'iqini kami tak yakin pun. Tak yakin. Wa badalahum dan pada hari kiamat nanti akan jelaslah kepada kamu semua. Sayiatu ma 'amilu kejahatan yang dahulu kamu lakukan di dunia. Berupa penolakan, penentangan, berupa persendaan pada kebenaran yang dibawa wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un dan akan jelas kepada kamu perkara yang dahulu kamu persendakan telah jelas kepada kamu perkara yang dahulu kamu tak percaya apa dia azab Allah kemudian kata Allah wa qila al dikatakan pada mereka hari ini kamu dilupakan Kama nasitum liqa ayyamikum hadza sebagaimana kamu tidak pernah percaya adanya hari kiamat. Wa ma'wakum dan kesudahan kamu ialah dalam neraka. Wa malakum min nasirin dan kamu tidak akan ada pembantu dan penolong. Allah sebut pada orang kafir tiga benda. Yang pertama yang akan berlaku pada mereka akhirat kelak. Pertama Allah tak akan rahmat mereka. Maksud tak rahmat Allah akan tak pedulikan mereka sebagaimana mereka tak pernah peduli dengan perintah Allah. Itu maksud Allah tak rahmati mereka. Yang kedua Allah masukkan dalam neraka. Dan yang ketiga mereka tidak ada pembantu yang boleh beri syafaat. Kekal dalam neraka. Zalikum demikian itu bi annakum muttakhathum ayati Allah huzwa dek kam, kerana kamu memperolok-olokkan ayat-ayat Allah wa gharratkumul hayatud dunya dan kamu dilalaikan kehidupan di dunia sementara falyaum maka pada hari ini yakni hari kiamat la yukhrajuna minha kamu tak akan dikeluarkan dari neraka wama hum wala hum dan kamu tak akan lagi diberi tempoh untuk bertaubat untuk jadi baik kalaupun kamu minta balik semula ke dunia tak ada dah la yastajab la yastajibun tak akan diberi peluang lagi Allah beri peluang manusia sama kat dunia dan peluang itu diberi dengan setiap Panca indera yang Allah kurniakan, pengetahuan ilmu yang sampai dan sifat manusia Allah ciptakan ialah sifatnya ingin tahu, ingin belajar. Kita temu kita semua tahu manusia ialah makhluk yang paling cepat belajar. Paling cepat. Ya kalau pun dia tak belajar kat sekolah dia tak boleh cepat-cepat lain dia belajar cepat. Kita jangan ukur sekolah tu. Sekolah sebahagian daripada medan pembelajaran. Manusia makhluk dia cepat belajar. Kadang-kadang dia tak perlu ada siji wiring. Dia ikut orang wiring, dia pun pandai wiring. Dia ikut orang buat pai, dia pun pandai paik. Dia ikut orang buat ni, buat table di sana, dia pun pandai. Dia ikut orang tu buat construction, dia pun pandai construction. Siji pun tak ada. Sebab manusia ni adalah makhluk yang mudah belajar. Cepat belajar. Tiba-tiba dalam hal ketuhanan yang di fitrah, mereka tak nak belajar. Yang kita dah sebut, tak nak belajar, tak nak dengar. Bila orang bercakap nak marah-marah, tak nak dengar hujahnya, Maka Allah Taala berkata bahawa kamu hari ini tidak akan diberi lagi peluang untuk bertaubat. Kemudian Allah menutup ayat ini surah Jathiyah. Falillah selepas habis pengadilan manusia maka milik Allah lah segala pujian. Rabbis samawat Tuhan yang menguruskan yang mentakbir seluruh langit wa rabbil aq dan yang menguruskan yang menciptakan bumi. Rabbil alamin Tuhan sekalian alam. Apa maksud alam? Alam ialah apa yang selain dari Allah. Maka itu alam. Masih Allah alam. Wa ima alam binatang, alam tumbuhan, alam malaikat, alam jin. Ini alam. Selain daripada Allah, kita panggil alam. Manakala Allah, kita tak panggil alam. Allah itu ialah khalik pencipta. Bila kita baca dalam fatihah. Alhamdulillahi rabbil alami. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ini yani semua makhluk selain Allah. Semua makhluk, semua makhluk Melainkan Allah adalah alam Bila dalam definisi Apa itu alam Masih Allah, selain Allah alam Pak Imam kita kata alam tumbuhan Alam jin Alam binatang, alam langit Alam malakut Alam barzakh, alam akhirat Itu semua alam bersifat makhluk Alam syurga, alam neraka Alam bersifat makhluk Maka Allah itu pemilik Semua alam itu Allah lah pemilik penciptanya. Walahul kibriya kerana itu hanya milik Allah sahaja segala kekuasaan. Fis samawati wal baik di langit maupun di bumi. Wahuwal aziz. Dan Allah itulah yang maha perkasa. Al-Hakim. Maha bijaksana. Tentang bila sebut perkasa sahaja. Seolah-olah buat suka dia je. Secara sembrono. Maka Allah nak sebut Allah itu perkasa lagi bijaksana. Maksudnya Allah dalam mencipta sesuatu dengan sifat kebijaksanaannya. Semua benda Allah ciptakan dengan sifat kebijaksanaan. Tuan-tuan tengok setiap ciptaan Allah. Lihat hikmah dan kehebatan. Allah ciptakan ombak sebab apa? Sungai tak ada ombak, laut ada ombak. Dengan kebijaksanaan. Padahal kat sungai pun ada angin juga. Tapi kenapa kat laut ada ombak? Kat sungai tak ada ombak. Maka ini kebijaksanaan. Allah ciptakan sifat air lautnya masing. Air sungai tak masing. Kerana apa? Allah ciptakan dengan kebijaksanaan. Allah jadikan lelaki dengan sifatnya begini. Biologinya, biologi, dari sudut fizikalnya. Perempuan sifatnya begini. Dengan kebijaksanaan. Allah jadikan yang beranak tu perempuan bukan lelaki-lelaki. Dengan kebijaksanaan. Allah menciptakan dengan kuasanya dan kebijaksanaan. Supaya manusia berfikir setiap kejadian ciptaan Allah Ta'ala itu. Ada perkara yang yang bersifat ilmu. Yang boleh kita belajar bersifat hikmah ataupun bersifat faedah yang boleh kita ambil. Sebab bagaimana kata-kata orang beriman, Rabbana ma khalaqta hadha batila. Tuhan kami, tak ada sesuatu pun yang kamu jadikan sia-sia. Semuanya ada hikmah dan ada sebab dan kebijaksanaannya Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.